Oh, wireless connection. No wireless connection. Apa? Oh, ah, dah okey. Dah okey kot. Oh, okey. No, aku pakai tudung ni pak gelap dalam tu. Hitam. Nanti kau silau. Apa aku pakai yang tu? Ah, pakai yang lain. Awak. Oh, dia punya pencahayaan ni okey ke? Kita pakai ni. Okey, kita nak pakai. Pakai ni. Bukan. Ini hitam tak boleh. Bukan nak pakai selendang kali lain ke? Kau awak tengok lighting dulu. Cuba try tutup kan. Pakai tudung tadi tu lah. Ha, yang Epa pakai tu. Apa gerang ni? Ha, cuba tutup. Ha. Sini tengok lighting dia dulu. Cuba, cuba kalau tak. Cuba. Kalau terang lagi. Sama je? Sama je? Ha, macam terang. Ha, ha, ha. Ha, badan ni. Okay. Ha, ni. Ni kulit dia. Ha, gitu. Okay. Dia dah tengok kulit. Mira dekat ni Mira. Kita zoom je. Oh, okay. Or zoom saja. Yes. Okay. Hi. Hello. Okay. Nak, tapi macam ni sangat kan? Kita nak ke bawah sikit boleh? Okay. Okay tak? Kena buka tingkap. Hi Farah. And then kita sudah tiba. Sekarang kita tengok. Ha, kita. Ah, hey, you okay sikit? Okay, okay. Hello from Zimbabwe. Zimbabwe eh? Janganlah begitu. Tak payah nak akak sangatlah. Eh, dekat share, dekat share. Share, share, share. Okay tak? Okay. Awak dah share. Okay. Belum deh. Hi. Hi, Shafinisha. Okay. So, jangan lupa tekan share, share. Marilah kita start. Tapi ni sengit tak? Haa, nak sengit. Macam mana nak buat tu? Tadi macam tegak je lah. Kena pasang gear dia. Ni lah nak info aku. Info aku. Dia ke depan sangat. Oh, ke belakang ni. Kau tengok belakang ni. Tapi ni dah okey? Dah okey eh? Boleh lah. Takut dia macam ke depan, dia macam ni. Terlepas. Tak lah, dah okey dah tu. Kita pula yang ni sengit. Sengit tak? Ni dah okey dah. Okey. Kau ni nak tarikkan dia dulu ke depan. Ni, awak tarik sini. Kita tolak. Okay. Okay, macam susah sangat dia macam tu. Ketat no? Ketat sangat. Okay dah. Oi, kau yut. Haa, kau. Macam tak boleh je. Okay dah, dah okay. Okay, cuba. Okay. Ha. Okay. Hi, Ika, Damia. Oh, sempat dia. Haa, dia sempat hi lagi. Hebat bukan? Okay, boleh lah. Okay. Haa, halal boleh lah. Sengit pun sengit lah. Dah, dia tak sengit sangat. Haa, dah. Nak zoom lagi tak? Kau tak payah? Okeylah. Okay lah. Ani okey. Hai. Hello semua. Jangan lupa share. Ya, perkenalkan diri. Ni Ika. Hai. Kita Ipa. Ipanya mana? Wow, Ipa Melata. Alah. Hai model Omei. Okay, hello. So kita start lah. Jangan buang masa. Kita spray dulu dengan Too Faced ni. Ni apa? Ha, hangover 3-in-1. Okay. Dia dah cakap. Oh, lagi. Nak tolong. Okey, awak cakap, awak cakap. Oh, lupa dia kerja Sephora. Hai, Kak Ipa. Semalam nampak Ika kat Aeon Dato' On. Nampak artis. Wah, hai. Tegur tak? Tak tegur eh? Eh, pun kena tegur dia. Ramai pergi Dato' On, best ke? Boleh lah, babe. Best. Banyak kalau tak tahu nak beli apa, memang penat jalan. Sebab besar gila. Tahan. Cantik. Yeay, masuk awal. Hai. Of course kena share. Okay, jangan lupa share. Okay. Lepas tu kita nak pakai Argania Light daripada Argania HQ. Ini. Segala nak tegur artis. Eh, banyak lah. Pak, asal tutup cermin takut kena petir ke? Tak, takut apa ni. Apa ni? Cahaya mantul eh. Mantul. Dia ni semua dah lah. Mantul. Lepas tu nanti dia mantul pula. So, kita tak nak nampak sangat belakang tu, kita tutupkan tudung je. So, hari kita nak buat burgundy. Eh, kau dah test tak? Dah, burgundy glitter. Haa. So, tak pernah tengok Ira. Eh, Ira pula. Ika. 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 Ira ke? Kan? Ira dan Ika kan tak ada sangat reasonnya. Hai Norain, Nurul Idayu and Siti Nur Aniza. Hai Daya. Okay, siapa yang baru jangan lupa share. Okay, kita share sekarang. Kita pun nak
dah share ni. Ha, belum share. Okay, lepas tu kita pakai moisturizer dari Mary Kay. Kena habis dah. Moisturizer apa yang best lagi kat Sephora? IT. Yeah. Okay. Fresh ke? Dah habis. Dah kosong, Pak. Habis. Dah beli lagi. Ada sikit-sikit je ni. Hi sis, Mia Kosweet. Hi. Hi Ida, Fida, Rohaida, Fazrin. Hi korang. Jangan lupa tekan share. Saya saja. Hai ni live mengejut saja. Kau fikir comel ni eh? Comel powder. Comel macam kau? Sebenarnya macam comel. Masal. Hi hampa. Hello. Ya, dia cakap. Hi hampa. Alfian. Hi hampa. Apa tu? Alfian Azhar. Hi. Hi Sharifah Fahani. Apa yang best untuk skin dry? Skin dry? Tanya pakar ni. Moisturizer, ni lah, IT Cosmetic ke, Fresh Brand ke, kat dalam Sephora tu bagus. Yang banyak orang beli. Biha kata, hai Ipah montok. Eh, Biha, kau lagi montok. Hai Rohaida. Atika Zara, hai, tak pernah, tak excited tengok live sis. Thank you. Hai. Hai, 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 hai. Hai, alamak macam, Okay, lepas tu kita pakai kening, cyber color, code brown tree. Makeup tema apa hari ni? Hari ni burgundy glitter. Burgundy kita nak smoky-smoky. Nak selalu macam doll. Nak lain daripada yang lain. Lain sikitlah. Nak macam garang-garang sikit. Nak garang-garang sikit. Sebab ikan ni macam budak-budak baik kan. Tapi kita nak kasi jahat sikit. Arti kosmetik dekat Sephora ya. Betul Daya, betul. Kalau kalau dekat JB boleh cari Ika dekat JBCC. Cahaya Syafika. Hai semua. Hai. Hai. Hai Atira Ali. Hai Atika Azman. Hai Shida Khalid. Hi you all. Hi you all. Marilah share-share. Marilah share-share. Saja-saja. Kalau suka, share. Kalau tak suka, share juga. Aku paksa pun share sekarang. Hai Mira. Mira pula. Mila, hai Wawa, hai Zara. Wawa Queen, hai Ipa. Hai. Hai Wawa. Cantiknya model. Model memang cantik sentiasa. Wan Isliana. So pening ni kita buat je. Nanti kita concealkan dia. Macam gitu. Begitulah. Hai Liana Ali. Hai korang, jangan lupa tau tekan suara share. Kuat tak? Suara kuat tak? Kalau kuat sangat kita ke belakang sikit, kita ke belakang sikit. Tak ada, kau je yang slowkan. Hai Mimi Muhammad. Hafiza. Hai Ipa. Hai. Hai Hassa Emilia. Eh hai. Kak Niza tak ada ke hari ni? Kusha Mimi tanya. Tak ada Kak hari ni. Kak Niza mana Kak Niza? Niza rehat, dia dah berada hari. Makeup je. Emily, lawanya. Hai dia Ipa and Ika. Hai double E. Melissa. Kuat. Oh, kuat tau suara aku. Aku belah dulu. Mak gerak dulu. Pemburu je. Slow sikit, slow sikit. Host apa? Host Mira. Hai Kak Ipa. Duk tunggu je live akak. Love sangat dan dengan makeup Kak Ipa. Hai. Hai Ira. Korang jangan lupa tekan share. Aku zoom share, dekat share sikit macam jauh sangat. Okay, mak zoom sikit sebab dia minta zoom sikit. Tak masuk ni. Okay. Okay. Okay tak macam ni? Okay, ke nak zoom lagi ke? Nak macam mana ke? Bagaimana ke? Okay, pasal kita nak conceal kening dia. Pakai Clio kod 3. Hai Rahani, hai Rahayu. Oh, nak zoom lagi? Okay, kita zoom lagi sikit. Okay dah. Gini. Okay, nampak tak? Dah share 10 kali, Ipah montok, Biha kata.
Hai Atira. Biha, okay, aku nak Jun. nak rojak. Okay dah. Okay, thank you. Cik Syam macam kenal je. Yeah. Mak, petangan datang eh. Hai Nurul Ain. Assalam semua. Hai Ipa and friends. Ku salam. Wani Isha. Hai korang. Jomlah share-share tengok. Saya saja ni, kita make up Ika. Kita make up burgundy glitter. Okay, Jun. Nurul Hidayah kata, hai Kak Ipa. Hai. Nampak. Hai Ika, Isha, Zainal. Hai. Hai Kak Aniza. Kak Aniza tak ada. Hari ni tak ada Kak Aniza. Mungkin esok ada. Kak Aniza sila masuk. Kak Aniza besok. Biasa kita ada makeup, dua makeup makeup Intan. Kau tak cakap Intan datang rumah kau. Kalau tahu aku datang makeup Intan dan bawa rojak ku yang sedap lagi menjejas air liur. Intan dah balik. Intan dah balik dah Biha. Dia busy. Pakai concealer brand apa? Pakai brand Clio. Kod 3. Pakai yang ni. Okay, concealer ni. Awal-awal dah share Ipah, no worries. Gila tak share. Oh, yeah. Thank you Wanisa. Dan share. Thank you Ira Shahira. Hai Kak Ipah. Hai. Baru jumpa Ika tu hari kat Sephora. Memang cantik gila orangnya. Tahu tak apa. Cantik gila kau. Depan-depan ni geram je. Cik. Geram-geram cubik. Cubik. Nak dapatkan dari mana tu concealer tu? Boleh dapatkan dekat Sasa. Sasa dia jual. Dia brand Clio. Macam ni eh. Itu dia skill cover. Eh, Watson yang kat jasper yang besar ke ada? Hai Diana. Hai hai Linda. Nur Fatiha. Hai Nisa Rosli. Aku hai semua orang tak lain. Aku memang hai semua orang. Masa tadi orang tak hai kau pun. Tengok hai. Tak ada bila kita hai kat orang. Nanti dia hai kat kita. Okay, berapa harga concealer ni? 80 something lah. Macam 48. Ah, Biha kata kat Watson pun dah ada sekarang. Ah, semua tempat ada. Waksa yang besar lah. Waksa yang besar lah. Waksa yang ni tak ada kan? Waksa yang kecil-kecil tak ada. Hai Ika, Mira Nur Azman. Hai. Ni kalau Ika Nur Azman buka sale live ni confirm laris. Ika Damia. Semalam live kat Nizan and now hari ni live kat Ipah. Memang akan sentiasa tengok live mama kesayangan ni. Thank you Cik Alia. Thank you. Hai Izzati Natasha. Hai pembaca live. Halo. Siti Hawa Juliza. Wow, cantiknya kening. Thank you. Kalau nak kening macam ni tengok, okey? Tengok sampai habis. Ha. Kita nak. Tak, kau kena betulkan lah. Terus jawab. Terus jawab. Tak, kau kena betulkan. Terus laju je. Konsil apa tadi? Baru tengok live. Jangan lupa share. Nanti tengok balik tau. Kita pergi kita tunjuk jugalah eh. Ni lah tadi concealer ni kita pakai. Yang sekarang Ipah pakai untuk concealer kening. Brand Clio. Hai Kak Ipah. Jumpa di Kelantan nanti ya. 3 hari bulan 11. Hai. Okay Farhana. Nisa. Budak steady. Fulala. Nice. Hari ni buka tak? Sarah Sofia. Buka. Jihan Saleh cantiknya kening. Hai hai host. Hai hai Kak Ikal cantik letup. Hihi Cik Alia. Hai. Hai. Hai Nurul Ain. Hai Kak Ika cantik semua semua dress up Kak Ika ni. Sebab dia ni memang kita budak. Belum lagi hijab istana apa? Dia hipster, belum betul-betul lah. Pakai dia punya jacket. Hai Nina. Sebab hari ni nak muka garang. So kita nak kita nak naik motor. Saya mana motor. Saya mana motor. Hai Shikin Saleh. Kak Ipah buat kening tak pernah tak cantik. Farhana. Main heart. Hai. Hai sis, kening sebelah tak sama rata tu. Sebelah ke bawah and sebelah ke atas. Tengah nak water ni. Biha kata, buka apa tu? Bahu dah buka sikit, okey kan? Bisa ada? Tak ada. Saya selalu lihat tutorial makeup akak-akak cantik. Thank you. Hai Kak Ipah, saya tak betul kalau Kak Ipah makeup.
kalau nak buat makeup berapa Eka? Awak PM, PM Kak Ipa tepi eh, PM tepi tau. Syikir Saleh kata cantiknya, so cute sangat. Lupa nak hi host. Siapa host tu? Sebab suara bukan Nizam ni. Wow. Nama saya Mira. Wow. Mira ya. Okay. Tapi muka tak kelihatan lah di sini ya. Sebab memang hambar. Alah, lindung dengan tudung. Tak nampak. Okay. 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 Lindung eh. Sebab saya ada, koyakkan nanti. Sebab tadi orang dekat sengit. So sis kena. Okay. Betulkan dulu. Betul lah. Sis kena. Fokus. Sebelah tinggi sebelah rendah. Ia alis kurang simetris kak. Okay, bentar ya. Kita betulkan dulu. Baru buat macam mana nak simetri ni? Simetri ni kena pakai pembaharu, sekali pembaharu tak di sini. Tak, kejap eh. Kejap. Kening tinggi sebelah. Okey, kejap. Kak, kita baru jenak-jenak buat live. Kita nak tips bila buat live nak nampak dia lawa macam mana. Okey, awak kena cari lighting tau. Kalau boleh lighting. Cik aku je cakap. Haa, ya. Yeah. Lighting kalau boleh macam natural lighting. Maksudnya, cahaya ilahi. Cahaya ilahi. Kena mengadap. Macam mana Ipah? Mengadap mana Ipah? Tak kisahlah sebenarnya live ni macam mana buat pun kalau dia dah cantik-cantik juga dek. Sambil mengadap kecantikan lah. Gitu. Okay lah, saya chat nanti ke. Tapi apa nama FB akak eh? Yang akak tengah live ni, ni lah FB akak Ipah. Hehe, sorry tau saya tegur kening. Tak apa. Memang kita perlukan respon daripada anda-anda semua. Hai Rafida, hai Noor Adila. Sabarkan belum siap. Tahulah dia nak buat macam mana. Okey, tak apa. Musi Daya, terima kasih eh. Hahaha, janganlah stres. Tak stres. Siapa stres kita? Awak yang baca. Suara kau stres kan? Tak stres langsung ke? Hai semua, mana gambar host ni? Mereka tengok sikit. Hihi, Kak Ipa makeup tak pernah tak cantik. Thank you, Eva. Tak senang nak buat live makeup ni. Apa? Oi, selut orang-orang yang buat live makeup ni. Thank you Wanisa, you are the best. Okay kak, thanks. Okay Nisa. Anik buat apa tu? Dengar suara je. Anik macam biasalah dengan kehidupan dia. Dia dengan YouTube dia. Hai Ipa, hai model and host. Hai. Hai Kak Ipa, Yus Zatika Osman. Model kena duduk diam. Ipa kening kalau buat tiga segi lagi okey. Hashtag dan komen. Biar. Aduh, kau bunuh je lah diri, dek. Aku geram dengan diri. Han, HR Hana. Tak payah makeup dah memang cantik si dia ni. Okey. Lawa sangat bila Kak Ipa makeup. Syikir Saleh. Guna concealer apa tu? Okey, guna concealer brand Clio. Boleh dapatkan dekat Sasa, Watson, mana-mana tempat yang ada brand Clio. Okay, consider code 3. Hai Ipa, hai model, hai host dan share malam amat. Thank you. PM concealer. PM concealer? Alisnya beda. Okay, concealer nanti kena kita betulkan. Cari dekat ni lah, dekat Watson. Kita jual. Hai Syahira so, Sulaiman. Tocap pula. Mati hati kena pakai ni. Tocap pula. Ada buat kelas ke? Zero to basic. Ada. PM Ipa eh. Hai Kak Ipa, cantik lah Kak Makeup. Thank you. Kulit model cantik. Lukis kening tu bersalam baru diorang puas hati kot. Tak apa. Kita cuba, kita buat yang terbaik eh. Stamp je terus. Okay. Alah cantiknya kening. Thank you Aida. Ira Osman kata berapa sis? Apa concealer tu eh? Concealer tu kita lebih. Tak apa-apa nak ingat lah. Tapi 80 lebih macam tu kan. Ha, 80 lebih macam tu. Boleh dapat dekat Sasa. Ataupun kita memang ingat Sasa lah. Benda tu memang selalunya ada dekat Sasa. Kebanyakan kan brand Clio tu. Tapi boleh tengok kadang-kadang ada dekat Watson juga. Kena cari eh. Cik Alia cantik lah kena. Sentiasa win lah. Thank you Cik Alia. Concealer brand Clio dari Watson's You Alls. Okay. Wan Ishak kata daripada Watson's. Belum siap dah nampak cantik. Love sangat. Thank you Faridatul. Share dulu kerja. Tidur lambat lagi lah malam ni nak tengok Kak Ipa yang hot ni. Gelak sikit Ipa. Gelak sikit duk. Bodoh lah. Aku tak boleh gelak buat-buat. Ada Ipa dah gelak. Ada payung gelak sikit. Sari Nazrin dan share. Thank you. Kening power. Yes I like. Thank you Honey Madu. Clio kill cover. Kak Ia ambab. Thank you Kak Ia. Sedapnya kena makeup. Memang sedap lah. Senang tidur tak? Ya. Yeah. Brown tak tu kod apa ya? Kod medium brown. Boleh dapat dekat Sephora. Okay. Brand tak tu. Tart brand. Syikin Saleh ada buat kelas ke? Ada. Boleh PM Ipa. PM tepi. Nanti Ipa bagi quotation. Okay tu.
kot apa je kening tu, medium brown. Ya. Yeah. Daripada Tat. Buat kat mana kelas? Ipa buat masa sekarang ni, Ipa dia buat personal kelas. Dia boleh kalau kat RJB sama ada orang datang rumah dia ataupun dia pergi kat tempat awak. Kat Plentong. Kat Plentong. Eyebrow apa? Tat Azno. Hai Kak Ipa, Justika Adila. Hai Kak Ipa, hai. Kita hai kan balik eh. Hai. Hai kakak. Hai cantik kening. Thank you Mira Sani. Dah cantik dah kening. Thank you Ryoka. Ismail. Hai first time tengok. Look apa ni sis. Burgundy glitter look dia hari ni. Lawa weh kening. Thank you Betty. Kalau kening cantik, confirm make up cantik. Thank you Hani Madu. I love you. Cantik sangat Nur Fatin. Hai dia Maknik. Thank you for info Ipa. Thank you. Welcome. Dan share. Aku dah banyak tak apa selalu. Hai Kalsom. Hai Rin. Rin Mansho. Hai sis dan share. Thank you Razita. Hai Kak Ika cantik baju Kak Ika tu. Ah, boleh PM dia lah. Tanya baju dia dekat mana ni. Tak ada sikit-sikit. Anggun Marian. Concealer apa tu? Okay, concealer daripada Hot Girl. Lagi dia lagi. Mak macam ha? Alah, okay, abang Cleo. Concealer tu macam ni eh. Kod dia kod 3. Okay, kod dia macam ni. Hawker lah. Dengan bangga dia jawab tau. Suka tengok sis makeup. Kalsum, thank you. Cantik sangat. Hai, cantik kena. Bihar kata. Shit lah. Hai sis, semput dengan yang baca komen. Semput. Memang dia, sempur dia. Dia dengar kau sempur dia. Untunglah kening lawa. Syikin Saleh. Tak penat ke tu baca komen? Tak lah, tak apa. Korang komen lah banyak-banyak. Kita suka baca. Tarik nafas sikit, host. Kemasnya kening model cantik. Zunaida Ahmad. Lawa kening Erika Fauzia. Thank you, Erika. Cantiknya kening Ayan Azmi. Terima kasih. Ipa, kau ni sediakanlah air untuk Mira. Kesian dia dah lah. Tak ada upah haus dia tu. Tadi Intan dah panggil aku, no. Pakai Starbucks lagi air. Aku dah buat tu. Ajar makeup ambil dia cas berapa? Dia mana sudi minum air Ribena. Ayah aku, ayah biasa tak suka lah dok. Ajar makeup ambil cas berapa? Nanti Ipa, awak PM Ipa tapi nanti dia dia bagi tahu quotation. PM baju tu nak ajak tunang saya. Saha, ha, ha, ha. Apa nama? Tengok sikit. Saha, saha, saha. Yelah nanti PM tepi tau nak tanya baju beli kat mana. Hai semua. Kan cantik kening Syaam Putra. Hai Biha. Tadi Mira Sani kata hai Biha. Bagus host baca semua komen. Tarik nafas sikit. Okay dah tarik nafas dah. Faisal Bajwa say beautiful girl. Kening girl. Okay girl. Ni ada komen kening kiri ke bawah sikit tak sama. Ya kan? Kau samakan eh Ipa. Kau tolong samakan. Oh, okay okay. Ini okay. Okay. Comelnya suara Kak Ipa ketawa. Kak Ipa memang comel. Oh suka baca eh. Okay. Skin model flawless. Kening cantik sangat. Cuma depan lain sikit je. Oh sebenarnya kening ni dia tak habis siap lagi. Ipa dia macam dia akan kosongkan dulu. Lepas tu nanti dah last-last nanti dia akan touch up kening tu. Sebab tu itulah cari Ipa nak kasi tengok sampai habis tu. Nak tanya kenapa ya kalau dah draw kening pakai tak tu. Lepas tu lajunya je eh. Lepas tu top up dengan powder pula. Kita nak dia matte. Kita nak dia matte. Okay. Kesian orang yang baca komen ni. Yang baca komen ni kena belanja minum. Okay lah, tak apalah. Lepas ni mesti Ipah belanja kita minum. Okay, kening yang depan ni memang kita kosongkan sengaja. Sebab last sekali baru kita touch up. Tengok. Cik Su kata cantik kening. Okay. Sharifah Salma tanya siapa nama model. Model tu nama dia Ikan Ariza. Awak boleh follow dia dekat caption tu. Kita ada mention nama dia. Awak boleh follow dia. Bestnya dapat makeup. Hobi. Ira Syairah kata. Oh, okay. Okay. Hobi. So kena rajinlah tengok live makeup Ipa gitu. Oh dah minum Starbucks. Ha okey baca laju lagi. Tapi jangan buat bunyi om tu. Gegat tu lah rusuk nanti. Kau bunuh je aku biar. Ha ha kelakar lah kat Ipa ni. Lambat sangat buat kening tu lah. Tapi cantik juga kening tu lah. Yelah terima kasih Tina Tina. Okey dah tu kening start kot. Mana ada lain sikit. Thank you Syaam Putra. Cantiknya kening dia serius. Thank you Faya. Kak Ipa muah mana? Muah JB dek. Dia cover semua area JB. Tak berhenti ketawa ni. Syikin Saleh kata cantik. Berada dekat mu aku tenang. Namanya. Dekat mu aku. Bukan salah aku. Aku sebut betul. Berada dekat mu aku tenang. Okay. Okay dah kening. Kening memang tak sama. Okay okay. Thank you. Love kening. Thank you Umu. Ipa Cayang, can't wait to see glitters. Mira Han, thank you. Hi, Mira. Saya add friend kat FB mix, akak. Tak boleh lah, akak punya friend dah full. Oh tak apa, nanti kat Ipa tengok macam mana boleh tolong eh.
tak awak follow je. Ha, kalau tak awak follow je. Eyebrow powder best jenama apa? Kalau yang powder, okay. Ipa guna heavy rotation. Oh, pakai color dia. Ah, gini. Dia punya ni. Apa makna cakap mak tak tahu lagi lepas tu. Nak campurkan ni. Tak campur tadi tapi Itu mata pakai lens ya, betul. Matanya pakai lens pasal dia kan orang Melayu. Jadi matanya memang kena pakai lens lah untuk nampak lagi cantik macam Mak Saleh. Lepas tu, sama. Winnya kening, thank you. Okay sangat dah kening tu. Thank you Wani. Lawannya kening Nozaini. Memang susah nak buat kening time lah. Respect kat Ipah sebab ku je bila kena komen. Cantik kemas. Thank you Hafiza. Model comel. Kalau tak aku dah lama balik info ni. Mana muah-muah tengah make up sayang. Very nice. Thank you Pak Mam, Mary, Shalin. Foundation ni hi kita semua. Mix tau. Hi. Sebab nak yang cerah. Are you? Hi, lambat tengok eyebrow lawa. Thank you Adila. Jangan lupa share. Korang tak sabar nak tengok share. Sampai siap. Okay, tunggu tau. Dah selalu make up. Selalu make up kawan biasa-biasa je. Tapi nak belajar lebih lagi. Okay, boleh je. Ika kulit flawless sangat. Masya Allah. Ika dia kulit dia flawless. So, dia tak perlukan foundation yang banyak. Sikit-sikit je. Kening model ni macam kening anak akak lah. Tapi kening anak akak lagi tebal. Foundation pakai apa? Okay, foundation hari ni Ipa gunakan foundation daripada Skin Box. Okay, hari ni kod dia Buff. Tapi hari ni Ipa ada combinekan sikit dengan foundation NARS. Okay. Dia ada mix sikit. Sebab dia nak lagi letup sikit makeup hari ni. So hari ni Ipa ada combinekan foundation ni. Okay. So what? Makannya. Makannya. Jangan lupa share. Jangan lupa share. Ulang balik. Mira udah share belum? Mira dah share. Tak, yang benarnya handphone gue mana? Mana? Dihilang gitu. Okay, dah juga. Ya Allah, dia sebalik bergelumang kat situ. Kan? Jangan duduklah bawa bentuk kita. Bentuk kita pula besar. Okay, lepas tu kita letak concealer. Hot girl. Hot girl lagi. Ya, kau tak habis-habis dengan hot girl. Sampai pukul Ipa. Clio. Ipa mixkan color foundation. Kod apa? Okay, foundation hari ni Ipa guna daripada Skin Box. Okay, kod dia Buff dengan gabung dengan NARS ni. Okay, kod dia Light 6. Okay, Sheer Glow. Macam ni. Betul kan Mak sebut? Tak tahu lah nak. Lepas tu, okay dah siap tu. Terus masuk function. Okay. Ada orang buat kelakar lah awak ni. Okay. Dia nak pergi function. Cantik model-model tu nak tidur je lah. Okay. Mana nak dapat makeup ni? Yang mana? Yang foundation ni ke? Tengok orang pakai foundation tak bercampur pun. Saya pakai foundation tak sesuai, tak jumpa pun yang okey. Kak Ipah ada jual lah foundation tu. Kak Ipah tak jual. Cumanya awak boleh dapatkan foundation ni dekat nama yang kita dah tag tu. Skin Bug HQ. Kena reason join kau rasa? Mana tu? Ada sharenya agak. Kalau gue share video ini dong. Ada share. Saya juga mau Starbucks. Boleh lihat. Dibet lu. Cantiknya her skin. Ya Allah macam nak kunyah aku tengok tau. Mira kan kata. Narsilin tu. Betul. Aku Syah Mimi betul. Gini. Salah. Mana? yang ni. Yang Nars ni. Gitu. Okay. Kod dia. Baca bawah tu. Nampak tak? Tawalah model ni. Concealer untuk garisan bawah mata paling best jenama apa? Concealer yang best. Clio ni pun okey juga. Banyak sebenarnya best. Ipa. Sephora tu. Lambat. Urban Decay ke. Foundation NARS untuk skin Ipa kod apa? And one tone cerah sikit dari skin Ipa kod apa yang sesuai? Stromboli. Okay, model pakai skincare apa? Lawa air kulit. Tak jelas lah. PM tapi. Model kerja Sephora mana? Model kerja dekat Sephora JBCC. Tak nampak kabur. Okay, tak apa. Kita tunjuk balik. Okay, yang ni. Ni NARS tadi yang Ipa combine dengan foundation Skin Box ni. Okay, kod Buff. Yang ni, dia punya kod Ceylon Sheer Glow. Betul tak Mak sebut? Betul. Okay. Ceylon. Akan Ceylon pula. Jalan Ceylon.
Mama Tommy Goss. Ika memang dah lawa. Ika memang dah lawa dari sekolah, Miraya. Wow. Ya. Dia daripada lahir lah. Awak ni. Thank you. Model kerja Spora. Wah, boleh kirim barang Spora ni. Awak pergi je Spora tu jumpa dia. Dia ni memang akan entertain awak. Azim Aziz, PM nombor. Kau rasa? PM nombor? Siti Natra Nasri, hi. Sheliza Nisa, lawannya model. Cakap thank you. Hi, thank you. Okay, lepas tu kita nak pakai loose powder. Yang ni dari Chanel. Yang ni Code Claire. Makeup ori dengan makeup tak ori ada beza ke kak? Ketahanan dia mungkin. Tapi ingredients pun. Ingredients dia. Lepas tu texture. Lepas tu ada certain lah kan? Ada certain boleh pakai yang tiruan macam apa? Macam apa? Bulu mata. Bulu mata je lah. Sebab memang beza lah. Kalau beza. Memang beza kalau pakai yang ori dengan tak. Hi guys. Hola hola. Hi Dina. Mungkin kau korang pakai masa tu je dah cantik. Lepas tu tunggu after 2 jam. Lepas tu dia crack ke apa ke kan. Lepas tu macam tak tahan. Mungkin lah yang tu. Lepas tu makeup kahwin ni dia agak mahal sikit sebab concealer apa yang tu kalau nak cari kat Sephora. Korang boleh try Tarte punya concealer. Tarte ada Urban Decay. Urban Decay, Moonshot pun okey. Moonshot dengan Urban Decay dia lebih kurang. Kak Ipah makeup memang cantik. Tak macam orang lain makeup macam-macam apa. Tapi Kak Ipah berbeza sangat. Syikir Saleh kata thank you. Thank you. Noh Zaini kata nak tengok Mua. Mua nanti masa last-last nanti nampak muka dia. Awak tengok sampai habis. Jangan lupa share. Hi gorgeous. Gitu. Model pakai produk apa bersih muka dia. Kau pakai produk apa no? Kau pakai laser sebenarnya. Hey. Yeah. Tak, kita pakai tiga benda je. Kita pakai toner for Beloved One tu Taiwan brand. Dekat Sephora lah ada jual. Mahal tu. Lepas tu dia punya tu toner dia. Lepas tu dia punya serum kita ada pakai brand Sri Lady Serum. Yang itu dia untuk hydrating. Yang itu kawan kita ada jual lah. So memang best. Dia hydrating untuk kasi kulit cerah juga. And then moisturizer pakai IT Cosmetic. IT Cosmetic. Tu je kita pakai selalu. Hari tu akak beli barang kat Sephora jumpa Ika siap tegur awak model life Haniza kan. Memang cantik lah awak ada. Kat Zalina. Masa tu kita kat Kesha tak silap. Dia tanya the kecek kita. Kecut kita orang kenal. Epa lah memang. Sebab tu semua orang tengok live awak. Ipa datang Ganu buat kelas makeup kat Ganu. Hihi. Alah jauhnya. Amai lah sini tu. PM nombor. Amai tu so PM nombor. Amboi lego lain tau. Dah dengar tu comelnya model macam Lilo Stitch. Comel tau. Cantik kening. Loose powder apa tu tadi. Ipa pakai loose powder Chanel. Code Claire. Okay. Chanel. Alah tu sebenarnya tak kisah pun apa-apa. Tapi Chanel memang smooth lah. Smooth gila. Ika cantik, I love you Ika. Kau bunuh je lah diri dia. Bagilah rahsia. Semua nak nombor Ika. Maklumlah Ika kan cantik. Bedak Simplicity kod apa sis? Untuk kod Ika natural. Kod natural. Macam ni. Natural beige. Okay. TWC02. Okay, jealous eh. Shadow. Tak sabar nak tengok finally makeup sis. Thank shadow. You ya. Tanjak tu. Wah dah glamour. Dia pakai eye primer. Mac. Siapa yang dah glamour? Ika lah. Ika lah. Ika modeling. Ika modeling hai. Pemburu redor ilahi. Memang hebat lah nama korang ni semua. Korang epic tau kita. Kan. Tak boleh lawan. Jana Yana kata nak sign. Oh, hai. Yana Kak Ika memang cantik. Kak IG pun gambar semua comel di lah TikTok. Terima kasih. Jahir, hai. Hai Zara Manso, hai Wanora. Ini eye primer dari MAC. Eye primer. Okay. Berdapat dekat MAC eye primer ni. Burgundy red kan? Bergembira. Macam mana nak buat kening macam tu? Okay, awak kena share video ni. Lepas tu nanti awak boleh tengok balik macam mana Ipah buat kening.
Okay, wah cantiknya model. Thank you, Nona Nadia. Hai, Ikin Syafiq. Model cantik. Thank you. So, IG apa? Nak follow dia. Sis. Okay, Banyak. IG dia Ika Norizan juga. Mm-hmm. IG siapa eh? IG siapa? IG Ipahana pun Ipahana. Ipahana pun Ipahana juga. Okay. Alah, bila nak datang Melaka, Melaka tak ada spora. Fiza Sulaiman. Ah, pastilah awak. Awak sama ada awak pergi KL ataupun awak pergi JB jumpa Ika ni kat JBCC eh. Apa That's nama nice IG baby. Model? Diana Lulu. Awak boleh tengok nama dia. Kita ada letak dekat caption. Ika Norizan. So dekat IG pun sama. Ika Norizan. Hai, makin lawa kak tengok muka model ni. Erika Fauzia, thank you. Hai Kak Ika, saya dari Kota Tinggi. Hai. Okay, hai orang kota. Bahaya juga model review kerja mana. Takut yang psycho tu pergi cari Ika pula. Oh my god, siapa tu? Tuh, kita stand by lah, senapang ke apa kan, siap-siap. Bukan kedai emas je ada senapang. Sephora pun ada. Hai, saya dari Indonesia, cantik sekali model. Thank you Bella Aura. Hai korang gorgeous, au-au. Nama kita sama, Laloli Fatin. Thank you Yana invite saya. Thank you Yana ID. Nama awak apa? Ipa ke? Hai Yana ID. Gigi lawa model tu. Eyeshadow apa tu? Kejap berapa ni? Ni Ipa gunakan eyeshadow daripada Huda Beauty. Ni color apa namanya? Color yang sekarang digunakan ni? Yang first tu. Sandalwood. Okay, kali ni Aipa guna sandalwood. Okay, walaupun tak nampak, nampak kau. Okay, lepas tu IG model. Comelnya model dia macam Korea, pandailah pro makeup ni. Thank you. Jangan kata yang nak kena makeup tu cantik, yang tengah nak cakap-cakap tu suara merdu. I follow you, okay? Okay. Tolong-tolong sebut ni. Gitu. Ika Kawedong kan puji dari tadi. Haha, yang tukar makeup tak dapat pujian pun. Tak sabar nak tengok sampai habis hasil tukar makeup ini. Kalau makeup untuk maknya ada tak? Sebab saya menyampah dah tengok maknya sini macam tak modeling. Tak baik tau. Awak share dekat dia, dia punya live ni. Suruh dia belajar eh. Tak baik gitu. Cantiknya yang di makeup. Hai, salam semua dari Brunei. Don't share, don't share. Thank you Nora. Hai, hai awak kat Brunei. Korang behave okay, komen. Kan. Tapi banyak makeup macam ni pun cantik. Cantik. Thank you Aki. Eyeshadow apa tu yang? Eyeshadow daripada Huda Beauty. Okay, hai Kak Ika. Saya dari Pasir Gudang Johor. Hai Mira. Hai Kak, eyeshadow apa tu cantik? Nice. Cantik banget. Kena Ika dari Intan Najwa dengan Akak Norizan Nasir. Hai. Parayana. Saya dari Indonesia hadir. Terima kasih. Cantik model. Thank you Fairuz Abadi. Lawannya kening. Okay, lepas tu kita pakai. Rosiana ni kata paper spray standby kalau stranger datang gitu. Muah makeup laju, I like. First time tengok ni. Salam perkenalan. Thank you Jemari Kins. Lawa model. Thank you Nafiza. Banyak dah hit pen talent Ipa. Betul. Korang jangan lupa share. Kat KL ada tak? Ada. Ika, what are you doing? Saira Ahmed. Can't wait to see the final look. Berapa lapis bedak tu? Selapis je. Tengok muka host sikit. Macam best je suara. Nantilah last-last eh. Masih. Merdunya suara host macam DJ. Dia punya baca komen orang. Tak ada nota, tak ada koma. Boleh jadi DJ radio. Terima kasih lah awak. Thank you Nozaini. Hai Nur Syafiqa. Dah share Liana. 600 kali dah tengok makeup ni. Tapi tak reti-reti juga nak buat kening macam tu. Tak apa awak lama-lama. Awak pretty lama-lama boleh eh. Ipa pakai colour bossy ke tu? Tak. Haa, colour bossy. Ni apa? Ada bossy duduk. Bukan. Ni bukan man eater. Bersih. Man eater. Man eater. Gini. Fatin Nabila. Hai cantik kening. Kak Ipa power buat kening. Nanti pergi Sephora boleh selfie dengan Kak Cuni. Boleh. Sebab hari-hari dia memang make up. Sebab kerja dia pun make up kan. Look apa ni? Look burgundy glitter. Saya dari Indonesia. Salam kenal. Cantik sekali. Herdy IG. Halo. Hello. Hi, first time tengok. Cantik colour eyeshadow. Siti Nurfatanah. Lia Rosla cantik. Tu eyeshadow warna apa? Kening sangat-sangat win. Fiza Azila cantik. Puchai. Thank you. Hai akak cantik Najihah Rasyid. Hai Najihah. Hai eyebrow on fleek. Siti Hajar kata, boleh tak make up kat saya untuk anniversary saya nanti? Saya duduk JB. Boleh awak PM Ipa, PM tepi eh. Pernah cuba tak? Jadi juga Nur Aini kata. Hai, saya dari Makassar, Indonesia. Hai. Orang yang di make up itu cantik banget. Terima kasih Nurmia. Awak kena puji je model. Saya tengok muka yang make up pula. Nanti last-last tu tunjuk muka dia.
Fikri Manhat kata comel. Muka ikan Reza macam Ruhainis lah sebiji. Mus Hidayah kata. Sebiji ada sikit kan muka dia. Kena pakai eyebrow apa. Pakai tart. Campur-campur. Kalau awak share, awak tengok balik video tu tadi eh. Lepas tu, Syam ni Ami kata comel kening. Sedonya gi menor kakak. Tak faham. Okay, lepas tu pakai shadow apa. Ini makeup siap tu sendiri pun makeup sakit tangan banyak. Okay, tak apa. Tak faham. Lepas tu, Ipa okay. Nanti buat kat Chris pula. Okay, bestnya makeup high. Saya selalu tengok orang makeup tapi saya tak pandai pun nak makeup. Tak apa, nanti lama-lama awak pandai. Eh, tengok live Ipa ni selalu. Korang share tau. Kalau share, maknanya kita boleh tengok balik. Kemasnya kena. Ila Nabila kata terima kasih. Eyeshadow tak. Yes, matahari matahariku. Betul lah. Matahari. Jangan lagi matahari je. Okay. Laju ni yang tolong bacakan tu macam pengolah bola pula. Alamak. Wow, gitulah episode. Begitulah kita. Macam saya mata tak ada kelopak mata lah. Macam mana nak solek untuk bahagian mata. Alamaklumlah mata Chinese. Oh, biasanya kalau macam mata sepet-sepet gitu apa, tak ada kelopak mata buat kat Chris cantik kan? Macam Ika kalau betul-betul dia tak ada kelopak mata yang betul-betul kelopak. Kelopak kita ni boleh 5 tingkat. So korang kena buat sendiri macam cari kelopak tu. Main colour lah, pekat cair. Oh, Siti Aisyah menutup over. Mana ada over cantik tau. Thank you Siti Aisyah. Kita tak tahu lah bahasa judul tadi. Terima kasih lah tolong explain eh. Dan share Shida, thank you. Hai, aku dari Indonesia cantik. Thank you Shirley. Halo. Gigi host baca komen. Ni macam model yang sama Kak Niza punya. Orang yang sama ke dia? Betul. Boleh kahwin saya? Tak boleh. Miau, manda. Senguza, what is that? Macam Eliana. Tangan Ipa memang laju. Kalau makeup memang pro sangat. Thank you Aidawati. You look like ghost. Oh my god, who are you? Girls, please block. I don't like you. Okay, I have to block. Ani, no. Shut up. Hai Ipa, ada buat kelas makeup personal. Ada PM Ipa tepi eh. Model macam muka artis lah. Dia memang artis sebenarnya. Tak ada. Dah tak fokus kat makeup, fokus kat host yang baca komen je. Alamak, jangan begitu fokus lah kat makeup tu. Mana kita? Nanti Ipa makeup yang host tu pula geram pula dengan suara dia tu. Best, laju. Ada tips tak untuk jenis muka senang berpeluh? Ada tips tak? Senang berpeluh tak ada tips. Serius, memang tak ada tips. Sebab peluh. Sebab dia memang peluh, akan keluar juga peluh. Akan keluar juga. Even korang panggil Alfa ke siapa pun takkan boleh ni. Makeup dia pun takkan boleh halang peluh. Cumanya bila kita dah makeup, kita tak boleh tepek sangat tau muka tu tau. Kita macam kena soft je. Macam sentuh tak sentuh je macam tu. Ni pastikan kena duduk kat tempat yang sejuk lah. Sejuk peluh, supaya dia tak berpeluh. So kalau macam peluh, you kena lap dulu excess peluh tu. Baru touch up. Jangan campur sekali bedak tu. Touch up je sekali dengan peluh. Nanti dia ni lah. Okay, Kak bagi petua kalau muka ada parut jerawat nak kena makeup tebal. Sebenarnya kan Ipa dia pernah tau makeup orang yang macam ada jerawat sebelum ni. Live video dia ada tunjuk sebenarnya. Cuba tengok balik yang tu. Sebab yang sekarang ni muka dia flawless gitu. Kalau yang muka pimple memang dia kena. Kalau dia perlukan coverage memang terpaksa lah letak lebih sikit. Kena lebih sikit lah. Okay. Dian kata lawa sangat cantik ikat rambut macam tu. Okay, hi. Thank you. Betul. Kan betul pasti nak make up dia pula boleh tak? Yana Dena kata nak make up Ika. Hai, boleh PM. PM dia lah. Mana tahu boleh. Cantik dari Indonesia. Ada di sekitar Putrajaya. Nice. Hai. Hai, Inton Sidik. Hai, kasih tunjuk brush yang macam mana guna untuk blend eyeshadow. Yang ni MAC 224. Korang boleh beli dekat apa ni, cosmetic correction tu. Nala Emput, makasih udah disebutin. Salam kenal Kak Antik. Hai, salam. Okay. Ni makeup nak pergi mana? Tak pergi mana-mana saja je. Punya burgundy tu kita pakai daripada Lime Crime. Yang ni. Hat ni no. Hat ni no. Sebab ni dia kalau dia gemar. Halo Inton Sidik, sebut nama I please. Kau hajar kau dah lah gerak dulu. Oh good. Tengah tengok Ipa makeup. Ika sambil makan Apollo. Wow, sedap. Terus lapor. Cantiknya yang di makeup tu Nur Syafiqah. Ada WhatsApp tak orang yang makeup tu? Saya nak booking untuk makeup anniversary saya. Oh, boleh PM ni Ipa Hana ni yang tengah buat live ni. Dia ada nombor telefon dia tertera di dalam profilnya itu.
Ipa nak booking untuk nikah boleh Amalina, Alimi boleh. Hai cantik color eyeshadow Mami Iwan. Makeup macam ni sesuai majlis apa? Party girls saja gitu. Party, berparti-parti. Hai you all, model macam Eliana lah. Cantik sangat-sangat. Hai semua, kenapa tak pakai lighting? Lagi terang nak nampak. Oh, tak terang eh sekarang ni. Sebab terhalang oleh orang tua. Tangannya orang tua Ipa. Bukan lagu sebenarnya. Ni udah enggak guna, gua dah kita ada dari tadi. Udah dia jadi bengong gitu. Mirip Siti Nurhaliza manis. Wah. Lepas ni make up yang pengulas ni pula nak tengok. Alamak, jangan macam tu. Apple sah let lu. Gerak lu Papa Roger. Intensi dek kata let lu. Let cantiknya you, wow. Nanti nak pergi Sephora boleh pergi Angry Bird Park. Oh okay. Boleh. Okay dah lighting. Cantiknya model. Terima kasih Mimi Zali. Tak terang nampak gelap sikit. Okay nanti kita betulkan terang-terang tu sikit. Dah apa ke sana ke sana. Kita menerang-terang menerangi cahayanya itu. Kena nak kena ke belakang. Terang tak? Tak. Ha. Terang tak? Sebab dia ni lah. Pakai eyeshadow apa? Boleh tahu tak Mua tu umur berapa? Ni yang ni. Umur berapa umur? Umurnya 25. Eyeshadow yang berani Acik Bridal. Ye. Yeah. Hi sis Diana Amoy. Tengok macam Ju Aziz le modeling. Oh my god. Ju Aziz eh? Oh my god. Kembang buntut dah. Balik koyak. Wow. Hai saya dari Sabah dan share. Thank you Halmina. Hai Ipa sayang. Ipa si tangan magic. Hehe. Diba Abdul. Terima kasih Diba. Dia artis yang make up ni. Yang make up ni artis. Saya tengah make up artis ni. Bukan. Jangan apa eyeshadow tu tak nampak. Nah. Oh yang ini lain pula. Ini apa no? Lime crime. Okay macam ni. Dia punya ni. Ni boleh dapat kat mana? Oh beli kat mana Wak? Online. Beli online eh, boleh dapatkan online. Personal ini. Shopper punya. Awak cari je. Cantik. Tak guna lagi. Cantik. Bawa lah. Kan kita suka kali-kali dulu. Ya ampun. Apa pekerjaan model yang di make up itu? Pekerjaanku adalah kerja kat Sephora je, Wak. Kat Sephora je BCC. Datanglah. Okay. Betul lah boyfriend dia. Hai Ras, baru jalan baru nak join. Tak apa awak share nanti boleh tengok balik. Macam Natasha Eliza yang viral itu. Jangan joget. Jangan joget. Jangan kita joget kan. Lajunya awak cakap Ika ke model hari ni betul. Ika ke model ni betul Zara Zahin. Aduh Inul, kamu ni siapa? Jangan begitu. Tutup dah. Ini lagi satu. Jangan macam mayat hidup ya. Okay. Bye-bye. Kamu pergi jadi mayat. Wah, orang JB eh. Betul. Kat Sephora. Model lawak Izwan Afandi. Terima kasih. Lawannya model Hidayah Daya. Lama-lama tengok macam Fazura pula. Okay lah. Macam-macam muka artis lah awak ni. Saya rasa awak ni memang... Tak lah eh. Tak tahulah. Okay, lepas macam artis. Top up sikit warna hitam. Yang ni. Apakah? Lepas tu yang ni henna ni antara empat kali yang selalu pakai. Sarah Rosli kata senyum macam Fazura. Hari tu orang cakap macam Fazura. Nanti nak beli barang makeup, jumpa awak lah Acik Brother boleh. Ika kedai buka hari apa end time? Dia shopping mall lah awak. Dia buka 10 pagi 10 malam. Kedai apa malam, lah? Kan? Kedai Sephora Sugar kan? And Eye ke apa? Sugar and Eye ke Sephora? Sephora. Sephora. Awak tanya pasal Sephora ke kedai? Dia ada kedai sendiri juga. Dia jual dessert. Mundas tu dah habis dah. Huda Beauty eyeshadow tu ori ke kopi ori? Ori yang? Ori. Bellyola, Milly Wanda. Wow, kita. Kan? Hai Kak Ipa, Nazatul. Kedai sugar lah. Kedai tu buka. Dah buka dah ni. Dia hari ni buka sampai pukul 10. Oh, hari ni buka sampai pukul 10. Pukul 10 malam. Okey. Boleh dapat diskaun tak?
kalau nak beli barang makeup. Itulah susah sikit. Oh, kena tunggu kalau ada sale boleh lah. Oh, sorry Zara Zahin. Kita ingatkan awak cakap pasal Sephora. Sorry eh. Kedai dessert tu buka weekdays eh. Sampai pukul 10. Kalau weekday biasa, hari biasa buka sampai pukul 10 malam. Pukul 12 buka. Kalau weekend, Jumaat, Sabtu buka sampai 12 malam. Apa-apa awak boleh je call dulu before datang kalau nak make sure. Boleh call dulu. High fashion makeup, Acik Bridal kata, wah cantik-cantik Izzati Ahmad. Hey, Hilda cakap beautiful. Kedai dessert dekat mana tu? Kat Jalan Dobi. Kat Jalan Dobi JB ya. Sederet dengan Aitiru Cafe yang chicken chop tu. Apa nama cafe? Sugar and I. Sugar and I. Sugar jangan and lupa I. Pergi Sugar and I. Nak makan dessert, nak dating ke, nak jumpa skandal ke, nak jumpa apa-apa ke, nak gathering ke, apa ke, kan? Datang. I nak mampir ke kedai boleh ke? Boleh Nanang. Boleh. Selalu tengok makeup Ipa dekat IG. Love gila. Thank you Najwa. Sedap dessert dia tau. Shappy right. Ha, sedap gila. Awak dah makan eh Shappy? Kita suka. Looks ni sesuai untuk event apa ya? Ya, awak kena datang. Hari tu masuk tak sana? Tanya Mua. Acik Bridal. Tak, tak masuk. Tak ada masuk pun. Ipa busy dia ada job. Nak tanya personal makeup akak ambil berapa? Zara Zahin kata skandal terus. Kalau dia awak yang hati Arshad, awak boleh PM Ipan nanti Ipan bagi quotation. Looks ni sesuai untuk event apa. Apa-apa pun boleh. Kalau awak request macam ni, kerap makeup untuk apa-apa pun boleh. Makeup macam ni Ipan boleh buat eh. Cantiknya dia makeup. Boleh makeup kat saya Fikri Manhat. Okay, Ipan recommend kat Trusted Seller Huda. Boleh beli dengan Beauty apa ni? Shadow tolong beli makeup. Ataupun satu yang IG Ipan tu. Awak boleh cari dekat IG. Apa namanya? Dekat kalau Huda Beauty ada kawan kita pun jual Fairy Blush by QF. Okay. Soalan ku di skip. Tak apalah. Apa tadi soalan awak Sarabella? Kita perasan laju sangat tadi. Okay. Cakap balik eh. Salam dari Sedimpuan. Gigi baca semua komen. Wah, bagus-bagus. Setengah live tak dilayan live dia. Kita takut ambo jadi kita layan lah eh. Okey. Ya, dia Aisyah. Okey, sudah nampak cantik. Nala emput. Apa tu, Pak? Tak tunjuk. Tak ada apa. Ini man eater. Pakai kat bawah dia. Pekatnya shadow tapi elok. Zara Rahim. Mampir kat kedai dapat bonus selfie. Boleh lah. Eh? Muan ni kat Rosa ke? Tak. Muan ni Pahana yang buat live ni. Cantik, Ranti kata. Makasih, meletup mata Rosiana Yana kata. Thank you. Sekejap nak tengok, clear tak? Tak ada ni. Clear ke? Tidak sebenarnya. Clear je lah kot, tak ada orang cakap. Kan? Meletup mata. Kadang-kadang dia kegelapan. Ke ni kena belakang zoom sikit. Okey ke? Ke ni? Sana. Okey, kena okay, zoom lagi tak awak? Nak zoom lagi tak? Zoom sikit. Okey. Sebab hari ni cahaya kurang. Cantik dia makeup. Thank you. Clear. Chen kata Jomel Farah Agha. Hi, I Alia Rusli. Lilo stage bahasa Melayu ke? Ya Allah, comel gila. Siti Hajar kata Ika ni solid ke tak? Lawa kat tengok Zara Zahin. Terima kasih. Hai, cantiknya. Macam muka Acha Septriasa pun ada. Nanti sikit kan. Lihat awan nak mendung. Awan nak mendung dek. Mata kecil boleh ke make up macam ni? Boleh. Famela tanya. Cantiknya anak siapa ni? Anak orang. Tanya model beli baju dekat mana sebab tengok kat IG baju dia letak-letuk gitu. Nana tanya. Baju ni dekat Cotton On lah. Dekat Cotton On. Syarwani Sayuti. Sebut nama saya. Syarwani Sayuti. Hai. Lawa kening. Ipa sharing apa yang awak beli. I share tu. Okay, nanti kita share. Nanti kita reply awak punya komen. Cantik. Akak ada buat kelas makeup ke? Ada. Nanti PM tepi. Makeup apa tu? Gendi glitter. Yes. Hai, salam petang cantik-cantik. Ima Putri nak IG model.
Ika Norizan. Saya ada dekat IG. E-K-A-N-O-R-R-I-Z-A. Sama je dengan caption tu. Nama kita. Mak Eji dah tak betul lah. Mak haus eh. Ada air lebih nama tu. Tak nak, nak setabak. Mak ni kelas eh, nak setabak je mak eh. Kita tak biasa lah air lain. Akak duduk mana? Saya Pelentong. Dia dekat Pelentong, JB. Terlepas nak tengok buat eyebrow. JB. Awak share, lepas tu tengok tau. Saya dari Penang. Lawa makeup, Irene BB. Hai Ika, Nur Syafika. Hai. Kalau untuk nikah and sanding berapa ya? Boleh PM tepi. Hai Johor area mana eh? Pelentong, Ika Norizal. Betul tak? Betul. IG Mua dah stop. Terbeliak mata I tengok makeup Mua Ipa. Thank you. By the way, salam dari Sarawak. Tak buat kelas makeup di Sarawak. Nanti kita buat. Nanti kita inform ya. Jangan lupa tunggu kita orang update. Amy Maizura macam Fazura ke dia kata. Ada buat kelas makeup. Only at JB ke? Buat masa sekarang memang kat JB je. Lepas tu. Jujur ya. Kena lawa. Tapi thank buat makeup macam hantu je. Siapa? Dia kata. Insaf putih. Aku rasa dia tak insaf. Okay, bye-bye. Belum siap lah. Memanglah. Eyeliner apa tu eh? Eyeliner Zoeva. Ini Urban Decay. Urban Decay. Cantik. Bidadari. Love, love, love mata tu Atin Sari. Thank you. Dekat je dengan kita. Kita kat Bakar Batu je. Yaya Jasin. Oh. Princess Azura, hai semua. Hai. Wah, cantiknya Ikin Aina. Saya rindu dengan kakak Ikan ni. Bila nak dating Suhaila? Abdul Syukur. Hai, tu makcik kita. Oh. Alah, kenapa buat kat Johor je kelas makeup? Boleh kat KL. Okey, betul. Nanti kalau ada buat kat KL, jangan lupa join tau. Kita mak nama awak. Wah. Kita mak nama awak. Kita mak ayat awak. Lia Nadira. Dah langgar. Mak dia punya mumpet. Eyebrow hitam ke coklat? Coklat. Coklat. Akak share dulu nak tidur kan. Hitam lah. Oh, eyebrow lah. Oh, eyebrow. Apa kesalahan aku? Balik sekarang. Oh, eyebrow lah. Lepas tu macam tadi belah lah. Sis, underline guna pensel apa ya? Betul lah, bidadari tu wujud Siti Aja kata. Kak cakap halo Indonesia, Melissa Putri. Halo. Okay lah, follow IG model halo hotnya. Halo Indonesia. Patutlah pernah nampak kat Sephora. Erna Syahira kata. Hai. Jauhnya dari Perak nak ke Johor. Bercinta rasa kalau ada kelas kat Perak ke Selangor ke bagi tahu ya. Boleh Tiza. Student boleh join ke kelas makeup? Boleh. Okey dah tengok IG Ika, baru perasan hari tu pergi Sephora dengan kawan beli barang. Memang cantik Ika, Zarah Buhari. Thank you awak. Cantiknya Ida Rodiah. Thank you. Hari Ahad I nak pergi KL, boleh jumpa ke? Kita kat JB bukan KL. Kalau buat kelas kat JB inform tau, mana tahu saya boleh join. Okay. Memang kita ada kat JB pun sayang. Betul. Hai akak cantik makeup, salam dari Sabah. Hai Upti Cici. Okay, tadi apa nak tunjuk tadi? Aisyah Dudia pakai. Yang ni eh? Ni eh? Tak punya. Tak apa ni? Make believe in yourself. Ni tak yang limited edition. Meletup kau? Melip-melip. Muziana kata, salam semua keluarga Malaysia. Saya dari Indonesia. Halo Abi Ramadan. Hai cantiknya Dekja Gorgeous. Maafkan je lah orang yang tak faham makeup tu. Belum siap lagi kan? Dah siap cantik lah. Ha'alah Kak Zarina. Saya sentiasa maafkan. Hai dan share cantik. Thank you. Ya, yeah, jangan lupa Jipul share. Jipul Mori lawa makeup. Kelas makeup berapa? Boleh PM Ipa. Hai Kak Ipa. Hai Ika. Hai semua. Hai, hai Mira Maisara Sulaiman. Ha, banyaknya hai. Korang yang hai dah share ke belum? Dah share belum. Share tau. Hai memang cantik makeup tu. Saya dari Kota Tinggi. Thank you Sofia. Seronok sangat makeup. Santi bye. Dan share. Thank you Deja. Cantik makeup. Salam from Brunei. Thank you Bibi. Aku salam. Apa tu? Ika hari-hari makeup muka tak tumbuh jerawat ke tak? Sebab dia memang jenis flawless kulit. Dan macam kena makeup nak pergi dinner. Awak kena ni lah. Kena cuci lah bersih-bersih. Lah. Makeup awak kena double cleanse. So, kita hari-hari makeup okey je. Hari-hari makeup kena cuci bersih-bersih. Cantik mata dan kening.
Dan share, dan share. Thank you. Comel-comel. Thank you Zemi Ganu. Belum jadi pun cantik lah. Okay, thank you Rini. Meriah. Lalu macam sempat-sempat make up sekali. Tapi hari ni meriah. Ni dari mana? Saya Johor Baru. Salam kenal. Ni dari JB juga. Love Rose, please add me. First time join live awak. Thank you. Tunik. Bila nak buat kelas makeup dekat KL? Dek Jah tanya. Nanti kalau kita ada buat dekat KL, kita update eh. Aisyah cacak kata cantik. Aduh perfectnya Kak Chris. Oh, ni tetap Kak Chris eh. Ah, tu dia Kak Chris ke depan sikit. Kita nak tahu. Nanti tutorial remove makeup ya. Nadia artis. Apa ya? Nanti tutorial remove makeup. Tutorial remove makeup eh. Kening lawa. Tak makeup pun dah cantik. Cantik sekali. Aku memang tengku dan Mak tak boleh nak sebut lah. Ipah pakai color apa tu dan share. Umur kat berapa yang makeup. Tu tu. Yang tak tu. Yang sama tudung macam kau tu. Tadi Ipah pakai yang macam glitter-glitter ni sikit ni. Sikit. Pakai ni. Belum selesai dah cantik lho kau. Cantik jamuah tu. Jamuah jam baru baru kedai lagi. Pakai skin apa? Jamuah. Iba pakai concealer tak untuk Chris tu? Tak. Nampak pigment. Kak Ina kata. Tak, tak buat. Tak, tak. Tak ada. Tak pakai pun kak. Hai, salam saya dari Pasir Gudang. Hai Ayu Zahira. IG apa ya? IG siapa? Yang makeup ke? Yang model? Kalau yang model ada dekat caption. Nama sama. Niza, Niza cantiknya. Mata cantik buat saya lebam. Amboi. Amboi. Nak tengok muka yang make up kan tu. Mana tahu jumpa kat mana-mana boleh tegur. Nanti awak tengoklah page dia. Ada muka dia. Untuk JB area dia mana kat Plentong? Ya. Salam dari Batam. Hai. Hai. Hai orang Batam. Okay. Kak Chris tu nak buat macam mana? Letak foundation ke? Tadi Ipa tak letak apa-apa pun kan? Tak apa, tak ada. Just glitter je kan? Shimmer dulu. Shimmer dulu. Hai, saya dari Terengganu. Hai, macam Eliana je. Oh, Eliana clone je ni. Kembar dia. Hai, Izan Suhaimi. Okay, yang pastinya hari ni Ipa memang gunakan foundation daripada Skinbox ya. Foundation ni sangat best. Okay, boleh pakai untuk hari-hari ya. Pergi kerja. Pergi mana-mana pun lah. Guna pun okay. Sebab dia ada SPF 35. Dia liquid foundation. Lepas tu dia apply sikit je dah cukup untuk natural effect. Okay, salam dari Jepun. Salam dari Romo. Hai. Hai orang Jepun. Assalamualaikum semuanya. Cantik. Isn't Suhaimi. Eyeliner brand apa? Kak Ina tanya. Urban Decay. Urban Decay. Sama macam tadi. Terpakai. Ika ni kerja dekat Sephora JBCC kan? Betul. Look apa ni kak? Burgundy glitter. Eyeliner UD ketul. Betul. Tentung. Huhu. Dekat-dekat. Dekat-dekat. Mereka tahu kalau terjumpa Ipa jangan lupa tegur. Hai cantik banget. Salam dari Medan. Hai Anita Ponsel. Pakai pakai produk apa cuci muka apa Ika sebab kulit kita kalah kalau makeup je keluar jerawat. Alah ya ke? Okey Alicia sebenarnya tadi Ika dah mention dah dia pakai produk apa. Nanti awak share awak tengok balik video ni eh. Macam Eliana nyanyi sikit. Macam Eliana. Semua cakap macam Eliana. Eyeshadow apa tu? Eyeshadow sebenarnya ini campur-campur. Ipa ada guna Huda Beauty, ada guna ni Lime Crime. Lime Crime ni ada guna Tarte. Tengok balik ni. Kalau share boleh tengok balik. Dah boleh lagi tak? Hai Ipah, salam dari Sabah cantik sangat. Foundation tu mesra alam tak? Mesra sangat. Kalau alam mesra. Okay, dia sangat best. Lepas tu dia ada okay, glitter time. Okay. Glitter. Dia ada SPF 35. Lepas tu dia pekat. Apply sikit dah cukup untuk natural effect. Medium to full coverage. Tahan 2-3 bulan. Tengok pada cara pemakaian. Tahan 6-8 jam foundation ni. Sangat best.
semua barang Ipah kita nak beli, tangan Ipah je tak boleh beli. Kak Ina kata, sah, mesra alam lah pula, mesra wuduk ke? Yang ni, tak lah. Kena kan? Tak kan? Mestilah kena remove dulu. Betul, mesti kena remove dulu. Bisa di online kedua, bye. Yang tat tu bukan dah tak jual ke? Macam mana nak dapat lagi? Itu limited edition. Ipah, kita challenge buat makeup paling buruk. Maksudnya tak payah blend dari kening sampai lipstick. Ika Farika. Itu kena buat belah kiri. Tangan belah kiri. Memang buruk dah jadinya. Glitter ni daripada Urban Decay. Ha, yang ni colour tak sure tapi dia colour gold. Glitter tu? Ha, nama dah tanggal. Glitter yang ni Urban Decay. Space Cowboy ke? Ha, mungkin lah. Tangan besi ni cantik je Kak Ipah buat. Kalau tangan kayu, terpacak pokok kat mata. Janganlah masih glitter. Tak apa, dia tak boleh keluar. Glitter tu nak beli kat mana sis? Beli dekat Urban Decay. Urban Decay counter tu ada jual. Lawannya buat kelas dekat Sabah bah. Farah Fera. Ani. Pertama seram, akhirnya cantik sekali. Cinta sejati, terima kasih. Sephora ada buat sale tak? Sekarang tak ni. Tak tahu lagi, sekarang ni memang tak ada. Sekarang ni memang tak ada. Kalau ada, hello? Ya. Yeah. Sponsor by Yudi ke tu? Ika Farika kata. Tak sponsor awak. Beli je. Beli sendiri. Cantik lah mana dah tu, jelly lah tu Siti Syafura. Kan lawa I model macam Reti Stock IG model jap boleh. Gorgeousnya macam melukis. Hanya yang pandai lukis je, lukisan tu cantik. Ariana Rose. Tapi kena selalu praktis juga. Kalau tak selalu buat, memang akan macam kaku sikit tangan tu. Tapi kalau biasa, dia akan jadi cepat, lepas tu cantik. Makeup apa ni si cantiknya? Hantar tu tengok juga coy. Kan Aira Salim. Hai Aira Salim. Abang-abang. Kita top up sikit. Nak colour dia macam gelap sikit. Glitter tu kita colour macam ni eh. Ni ni. Akak dah berapa tahun makeup? 2 tahun. Sebab umur pun baru 25 kan. Baru 2 tahun je lah makeupnya. Ana pandai lukis mewarna ke masa sekolah? Mesti Tisha ikut bakat awak. Sebab masa sekolah dia suka lukis macam otak-otak tu. Sebab kita duduk sebelah dia, kita tahu dia lukis macam mana. Memang dia pandai lukis bentuk otak. Tapi tetap cantik. Cantik mata dan kening. Salam dari Indonesia. Mata cantik macam bintang terang. Okay, bintang-bintang gitu. Tapi dulu masa kecil-kecil memang suka masuk pertandingan mewarna. Suka mewarna je. Haha, host baca komen kita macam jelek. Tak marah host. Ika Farika. Saya ada glitter tu tapi tak pernah pakai macam tu. Lepas ni nak try lah buat macam tu. Cantik lah Noah Shima. Awak ni cantik sangat. Hai, salam dari Bogor. Hai. Hai. Terus jadi beza ke suara ke? Aduh. Ika. Kenapa macam jelek eh kita baca? Tak suka ke kita baca? Kita nak baca lagi. Cantiknya Ika lah. Suara host best lah. Jatuh ke hati. Eh, hai Ipa, Hana. Cantiknya awak make up. Hai Entah Sidik. Kau pergi meninggalkanku. Cantik kak. Minum dulu kak. Nala emput. Tengok part shake hidung pula. Okay, tunggu tau. Oh, host nanti ambil I tak? I have no car. Intan Sidik dah balik. Intan Sidik dah balik ke Tampoy. So, nah, saya nanti mungkin naik Grab Ika lah pergi tempat awak eh. Alisnya begitu indah Ika. Cinta sejati nama dia. Betul nama Facebook dia. Dahsyat kalau buat macam ni. Terkejut encik suami. Biasalah kan. Salam dari Indonesia. Tangan seni pandai mewarna. Kena kat tangan sendiri. Oh my god. Salam dari Melaka. Intan Sidik. Gelan tau. Host tolong belanja your face please. Last eh. Which brand glitter? Okay, Kasafa. Q-A-S-A-F-A-A. Ha. Korang boleh cari kat sana. Dia punya glitter sangat lembut. Tak kasar.
Lepas tu dia tak cepat kering. Ada setengah glitter dia cepat kering. Kalau glitter dia lambat. Tapi kalau korang nak glitter tu pop, korang kena taruh macam tu. Urban Decay punya tu, korang layer sikit dan atas dia korang depet-depet sikit. Apa tu? Host belanjalah kening tadi. Kau hajar lah. Jangan dekut. Yeng, kau dah musnahkan muka mak. Kasapa. No, it's Kasafa. Kasafa. Okay, you can search on IG and search for Kasafa. Kasafa. Hi, Kak Aria. Kala sendiri yang buat terus jadi clown. Beautiful work, Nikki Mua. Thank you, Nikki. Galing. Stat. Nanti share link tau untuk shopping eyeshadow tu. Okay, Nur Zaini. Hai Saria Abdullah. Berapa lama masa ambil untuk pandai makeup ini? Betul-betul pandai. Sebenarnya sekarang pun still belajar lagi. Jadi macam orang nak betul-betul pandai, yang betul-betul dia depends pada seseorang tu. Tengok pada kebolehan dia. Tengok berapa lama dia practice and dia belajar and dia boleh ingat. Macam tu. Dah macam Syahrini lah kat model ni. Ayu Zahira. Siapa aku kak? Fanny Sumawe. Halo. Ika kalau semua selesai pasti cantik luar biasa. Terima kasih cinta sejati. Matanya centong. Apa itu? Centong. Lama lagi ke tak sabar nak tengok ending dia. Okey dah nak siap lah. Lagi sikit je. Share lah lagi. Share semua. Ha? Tak share tak nak siap cepat. Buat lambat. Thank you. Cantiknya. Selalu gagal pakai eyeshadow Nurul Amira. Makin cantik Ana makeup. Aisyah Anur. Hai Ikan Norizan cantik mata tu. Lulu kecil. Yang baca komentar ni tak nampak, cuma dengar suaranya. Yang madu mana sih? Maya, saya harus bersembunyi. Got that glitter name Nikki Mua. Okay, matanya cantik. Cantiknya Tia Fatia. Terima kasih lah semua. Terima kasih. Apa tu? Dah penat Mira, pergi minum air dulu. Keluar. Sekejap lah, Amal nak pakai shadow baru. Tiba. Pergi minum air dulu kat luar. Love eye makeup, Nikki. Thank you, Nikki. Thank you. Cantiknya baru tengok terlepas live lawannya. Nak je rasa makeup macam ni. Fazabilah. Terima kasih. Hi, Eve. Ini mascara. Ini favorite kita. Tapi dia tak waterproof tau. Yang tak suka jenis macam ni, jangan belilah. Ini Urban Decay. Saya suka sebab dia tunia sangat hitam. Volume dia best. Dah ada glitter tak nampak biji mata. Sebab belum siap habis lagi. Boleh buka mata betul-betul lagi. Kan? Macam mana nak hilangkan bulu kena yang lebih-lebih dekat bawah tu tanpa gam? Boleh pakai concealer lepas tu. Kalau boleh masa conceal tu jangan terlalu tekan sangat. Dia macam soft je. Baru dia punya concealer tu macam masuk. And dia cover. Makeup untuk look ni ambil masa berapa jam ya? Satu jam setengah. Semua makeup sama satu jam setengah. Ika memang cantik dari kecil. Skin salam dia ya. Hehe, meletup. Lulu kecil. Terima kasih. Hai cantik dia. Terbabung. Terima kasih Aini. Dia aku komen gak dijawab ya Nurul Aini. Okay, Mira. Kenapa kamu gak dijawab sih? Sini udah jawab dong. Rosa Bersi Malaysia Utami. First time tengok live makeup you all. Tangan kidal memang berseni. Iza sebenarnya tangan tak kidal. Dia camera reflect. Okay. Siapa dong? Sebut nama aku. Mei Wahyu Romi Atika. Halo. Rosiana kata silau. Tu kan silau kan? Tak ni silau. Oh silau ya. Cantiknya. Terima kasih. Pernah nak keluar buat makeup mata gelap macam tu. Jadi macam mata saya. Stres pergi cuci muka terus. Alah janganlah macam tu. Kena practice lagi eh. Alah baru masuk. Alah tak apa, share dulu nanti tengok balik. Lau Ipa 1.5 jam. Kalau saya maunya 5 jam. Hai Ika. Hi. Apa tu? Semalam cari awak kat Sephora tapi awak dah balik. Kecewa. Oh ya. Kita balik morning semalam. Hai salam dari Indonesia, aku di Sulawesi. Halo, salam dari aku Indonesia. Halo, kalau nak eyebrow cantik macam tu nak kena cukur ke? Tak perlu cukur, konsil je. Cantiknya kening, cinta Cleopatra. Suka tengok makeup look ni. Love, Misha Arif.
Thank you, Misha. Hi, Nordiana. Hi, Meimei. Hi, Nurul Shuhaida Yusof. Aku yang jemput sekarang. Okay, okay. Cantik. Kak, cantik. Terima kasih. Beautiful look. Thank you. Ayu, Hani Ishak. Hi. Bulatnya mata. Love, love, love. Iza Pija. Melat mata kau, dek. Model dah lah cantik. Makin cantik. Love, love. Makeup tu harus cantik. Bukan macam hantu sangat. Apa ini? Bye-bye. Nordiana, hai. Pelamin tu murah Kelantan, hai. Cika Kamis, hai, hai. Kita buat heavy makeup, wah. Bukan nak makeup pergi jalan-jalan, pergi pasar. Hai, hai, hai. Cantiknya mata. Siapa tu? Dia cakap, ayah mak ikut je. Wow, lie. Thank you, Ain. Hai Kak Niza, model and host. Kak Niza tak ada hari ni. Tapi tak apalah, kita wujudkan Kak Niza. Hai Kak Niza. Hai. Oh, ingat Kida, sorry. Tapi memang mesti ni. Terima kasih, Iza. Ni belum pakai bulu mata. Kalau dah pakai lagi letup. Betul lah, Tin. You are so pretty. I'm also makeup artist from Philippines. Hai, Kirby. Hai. Spiced. Dahsyatnya. Naik. Model comel. Lamanya setelah lebih dah ni. Ni makeup untuk apa? Makeup untuk apa-apa je. Hai Zawin. Ha, kayak mata kucing. Ya, comel sekali. Cantik lens. Ni Seliana. Ada apa Kak Liza? Ada permata. Mm. Eh salah. Biasa Kak Liza makeup Kak Ika. Sorry, sorry. Tak apa, tak apa. Meme biasa je. Your face is created with beautiful best makeup. Nice. Thank you, Gav. Biasa ke? Gavrelio. Malik. Apa? Tajam sangat. Satu kali je. Hai Ipa Sifu. Hai Kak Ipa. Hai. Hai Kak Ipa. Hai. Comel sekali kakak. Wih cantik. I love your eyeshadow. Thank you Kirby. Thank you. Siapa namanya tu Kak Virgit. Siapa namanya, siapa yang mana? Ini Ika. Modelnya namanya Ika. Makeup how much yang boleh PM tepi. Rola. Hai. Opera apa ini? Okay, sekejap eh. Tak suka lah. Macam begini. Mau cantik kena berlebihan jadi ani kayak orang ngantuk. Matanya redup. Iya, matanya redup dulu sekarang ni. Nanti bila dah cantik, jangan lupa follow. Dah jadi model juga. Elia Natasha. Okay, PM Kak Ipa. And your eyebrow lovely. Thank you, Kirby. Macam mana nak buang hujung kening tu tajam? Ha, so mata dia dah terbuka bila dah pakai bulu mata. Lashes apa tu ya? Lashes ni Ming Lashes. Beli online lah. Beli online. Beli. Beli sendiri. FB dengan IG apa model? Cute way. Kita ada letak dekat caption tu. Kita ada mention nama dia. Ika Norizan. Nama IG dia pun sama. I love. I like you makeup. Thank you. Fela. Fela pula. Apa tu? Follow Ipa Hana. Follow Ipa Hana. Juga dekat IG pun ada. Sama nama dia. I tag now. Pin now. Okay. Kita nak siap dah. Ah tu FB Ika Norizan. Lawannya kalau makeup tunang berapa ya? Razliana nanti PM kita okey. Kok kayaknya kalau makeup step paling lama itu di bahagian mata. Makanya pengenlah lihat mata dan alis terus aduh cantik. Ya, paling lama ialah bahagian mata. Iya. Yeah. Mua viral ni cantik sangat makeupnya. Awal lah mua viral. Siapa dia cakap tu? Siapa tu? Banyaklah viral disebabkan itu kah? Saya tak tahu. Okay. Okay. So my
nanti kita tancap sikit mascara. So kita nak sharing sedikit guna Hula La La La. Hula. Hula Benefit. Apa tu? Looking looking so amazing. Thank you. So ni kita bronze skin kita supaya tak ternampak terlalu putih. Please write details about products you using. Okay, bulu mata apa yang sesuai untuk pergi kerja? Alice 5194 ataupun 6448. I like your eyebrow. It's nice. Hi from Philippines. Thank you. Wow. Ipa dari mana? Ipa dari Johor Bahru. Muka apa itu? Okay. Cantiknya mata. Dari mana? Means dekat pentung. I from Malaysia. Wow. Tadi ke Filipina kan? I'm from Malaysia. Malaysia je dah pandai. Yang lain still Jawa. Where do you come from? We are from Malaysia. You look so gorgeous, Cinta Laura. Thank you. Thank you. Wow. Almost done. Yang ni Hula. We dapatkan dekat Sephora. Benefit brand. Kalau untuk yang berkulit gelap, eyeshadow tone yang macam mana sesuai eh? Eyeshadow tone. Kalau kulit gelap warna-warna tone. Warna-warna tanah. Kalau warna-warna cerah, pelik pula orang tengok ni. Cantiknya makeup mata nampak seksi and elegance. What Cinta Laura? Apa itu? Start. Tak berani nak pakai shady sebab nampak pelik muka. Sebab makeup Ika kan tebal matanya. Kena shady sikit. Mau nyanyi kah atau model? Model aja. Wah, nyanyi pun boleh. Nanti kita mau pergi show. Sedikit loose powder di bawah itu. Sedikit Ajinomoto di sini. Lalu kita gaul supaya rasanya cukup. Ada tak buat tutorial untuk yang berkulit gelap? Kulit gelap tak ada lagi. Nanti kita buat ke. Belum lagi. Kalau pakai glitter macam tu, berat tak mata nak tutup and buka? Tidak, glitter tu tak berat. Fierce look. Yes. Mintalah pin kat Ika. Pin apa? Pin? Tak ada BB pin. Tak ada BB pin itu. IG sama Facebook aja ada. Ni IG-nya boleh cari ni. Saya sudah pin tu. Tu dia nak pin tu ke? Aduh, kata pula buat. Kenapa cantik sangat? Bestnya pandai makeup. Hi, apa tu? Look gorgeous. PM bulu mata. You are cute. Thank you. Thank you. Sakit hati tak dengar.
pakai glitter tu kena taruh gam dulu tak? Sebab selalu pakai glitter tu jatuh je. Kena taruh gam. Tadi pakai yang Urban Decay tu. Nak try jadi model makeup macam Ika, Nurul Alisha. Nombor WhatsApp pun boleh. Cantiknya mata tu, Masya Allah. Thank you, Radia. Cantik gorgeous meletup, puteri bongsu. Cantik sangat mata tu. Pakai foundation apa? Okay, foundation hari ni Ipah pakai daripada Skin Bug. Okay, kod dia buff. So, foundationnya ada SPF 35. And dia sesuai untuk daily makeup pun okay. Full coverage juga. Lepas tu, easy to apply, smooth finishing. Lepas tu, makeup boleh nampak fresh je all day. Astu, astu. dia apply sikit je dah cukup untuk natural effect. Lashes code apa tu? Cantik, cantiknya. Lashes code apa? Dia tak ada code. Yang ni Ming lashes, nampak tebal. Ipah macam main pakai je bulu mata apa yang ada hari ni. Dia tak ada apa-apa jenama apa sangat pun. Kan? Dia pada Zalish dan Zalia Lash, saya tak ingat nama IG dia. Lipstick tak sabar. Mira ke yang suara latar belakang tu? Bukan. Afika Rami. Ya, kita. Apa cantiknya, Mas Mesin. Thank you. Belum siap tapi dah nampak cantik. Muka model macam artis Ruhainis lah cantik. Thank you, Atin. Thank you. Dia Sani. Hai semua. Eh, sukalah nak lah ni. Ya Allah. Lain macam ni. Kita jangan begitu. Cantiknya. Asyik. Sekejap eh. Kita dah habis ke maskara Dan ni. Mencantikkan ciptaan Allah. Adih, tak perlu dioperasi. Nak nasyak Abu Bakar. Betul. Tengok muanya cantik makeupnya. Namanya Dina nak siap. Kejap lagi Nur Alisha. Awak kan nak jadi model kan? Awak kena sabar tau. Kalau makeup-makeup ni selalu kena sabar. Tak sabar tak cantik lah. Tak pernah tak cantik Ika ni tau. Thank you Aisli tau. Thank you. Thank you kan. From the bomb. Bomb. Kat mana ni nak jadi model juga? Sultan. Api yang tepi lah muka awak eh. Kalau tak sabar nak tunggu lah, share dulu. Haa, betul. Thank you Tasha. Share dulu. Azrina Sahai. Laban Square area mana ni si? Saya ada JB. Plentong. Tengah live ni dekat JB. Nur Li Shaida, cantiknya. Terima kasih. Memang. Birah kan kau eh? Betul tu, lagi-lagi masih jadi pengantin. 3 jam hadap Mak Ndam. Kaku badan. Ariana Rose. Betul kan, kaku bukan? Akak ajar shading hidung. Okay, lepas ni eh. Okay, lepas ni kita shading. Tolong okay. Buka mata besar-besar. Okay, jangan tidur. Buka mata. Aku sempat dia tu. Okay, nanti kita akan payung eh. Kena juga sini. Saya akan carry mak. Pakai pelakon. Tiba. Punya aku rambung lah.
Gerak dulu kau perut dia. Buang mama. Nanti si sumpah ni dia. Okay, apa bang? Okay. Jap sikit. Okay. Dia nak parangkan dia sikit. Sebabkan tu dramatik. Parang ni. Sebab dia gangster sikit hari ni. Sebab dia gangster. Parang. Ha, parang sikit tu. Cantik dah letak blusher terus semua. Cantik amboi garangnya jangan tidur buka mata. Memang. Ha ha ha. Alamak lupa dah lupa dia live the live dah lepas. Oh. Tak apa awak share je nanti boleh tengok balik. Nak tengok blusher tu nak screenshot. Dia tu eh. Ni blushernya. Gitu ya. Okay. Ni debang ni. Okay. Cantik sangat-sangat. Okay. Kita share ya. Tengah kerja ni. Love. Thank you dia. Petang-petang ni ngantuk. Alah. Bukalah mata. Lagi sikit je dah siap. Let lu. Tesat madam bungai tesat. Hi sis. Hi. Okay, okay, lepas ni tinggal lipstick je. Astu, astu. Jadi hidung lah. Jadi hidung. Yang lah. Jangan lah cakap. Kau cakap ke aku cakap? Marilah kita sharing hidung Ika. Share kadang-kadang tak ada pun dekat Wall City, Kak. Hmm? Tak ada. Adalah. Cuba tengok. Kadang-kadang dia lambat sikit bila dah share tu. Seri Andaman mempelai cantik mata. Terima kasih. Ikin Evans dan share. Thank you. Khairunisa, halo. Nak juga nak tengok foundation ada jual ke foundation akak guna tu? Ada. Boleh dapatkan daripada Skinbox. Okay, foundation ni kita ada mention dekat caption tu. Boleh dapatkan foundation tu daripada situ eh. Cantik lah. Lepas tu baru pas makeup juga ni look simple. Merah sangat. Kena tengok sampai habis. Tak sabar nak tengok siap. Sampai ngantuk dah. Jangan tidur dulu. Buka mata. Buka besar-besar. Okay. Ni shading hidung ni. Nampak tak? Ni shading hidung. Siapa tanya je kan shading hidung? Kau tak tengok siap kau. Cantiknya kakak ni, salam dari Indonesia. Cantik sangat mata tu, Rosu Haida. Kat mana ni, JB? Lipstick kapan? Udah tak sabar. Sabar. Kena sabar. Masuk dalam FB Kak Ipa, baru ada button share. Kalau tengok live dari newsfeed, memang tak ada button share. Oh, macam tu. Eliana Ailey, cantik model. Tak nak buka kelas ke kat Keluang? Sri Andaman mempelai. Kita buka kat JB je. Untuk sekarang dekat area Johor Bahru je. Kenalah JB. Lawa sangat mata tu. You look like apa? Apa tu? Hai semua, aku yang buat tu. Sebab mak macam tak nak cakap dodot-dodot. Dalam tu kau cakap lipstick. Salah pun nak lipstick ni. Okay, sis pening lah kalau apa. Korang lipstick apa nak pakai? Lipstick berganti juga. Saya tu berganti. Sebab hari tu nak tengok rambut tu. Dia gelap sikit lah. Ada tak? Aku cakap. Aku berganti kurang sikit ni. Merah ada. Ada dekat aku punya. Dalam ni Anastasia dalam bag ni pula tu. Yang Haji dan Michelle. Awak takut awak tak tahu. Diamlah. Cantik. Ada tak color macam merun-merun sikit? Tak ada eh. Mana lu? Ni aku tak pernah guna ni. Tak pernah. Dia cukup purple sikit. Ni kan? Dia tak lawak ni dia merun. Merun ni. Eh? Ha. Merun ni. Ah tu merun. Okay. Yes. Okay, nice. Okay. Nanti ataupun top up kerja tambahkan dengan apa-apa sikit. Lagi pak? Nah, semua apa lagi pak? Ada lain lagi tak ada. Cuba tengok dalam beg tu. Dalam beg ni. Okay. Astu? Astu. Astu tu i. Astu ni. Astu. Banyaknya. Ada ke yang merun? Tak ada. Itu purple lah. Atau fain. Burgundy. Salah kali dia sebenarnya. Sekejap, aku tunggu. Tak boleh, internet tak boleh. Pakailah ni. Tak
apalah, dah lambat dah apa. Masa dah tamat. Aku lawan. Johor Bahru kat mana? Masih terima ke? Nanti PM Ipah tepi ni nak foto model ke? Salam dari Medan. Ah, ah betul. Red Fire Maroon. Hai, kita Maroon. Yes. Dia sempat tu. Eh, wangi eh Nata ni. Apa dia? Nata. Ni Nata. Cibora ini. Bukan, tu Ofra. Oh, wangi siap. Ofra Cosmetic. Okay, kening pula. Last kali kita nak touch up kening. Lebe. Okay. Lebe. Oh my god, your eye masih hilang. Nak tengok guna apa jadi hidung. Hi Izra Nadia. Congratulations. Second runner up. Eh, apa tu pak tadi tu mana? Ular. Ular ni kan? Hula from benefit. Okay, we dapat ah gitu sedap tak? From benefit. Ah. From benefit. Benefit your shots. Tolak kalau tak. Cantiknya. Terima kasih Kak Hi. Hai. Ikin. Hai. Now Ipa tengah tasyak kening. Okay. Wow, meletup. Terima kasih. Thank you. Nak carikan ni? Habilitation. Okay. Laju tak? Dengan brush macam ni. Tapi dia lain sikit. Ni. Ha. Hai Ipa, hai semua cantik. Asma Amalia. Nice, thank you. Wow, amazing. Thank you. Saja nak bagi tahu kita masih tengok lagi setia tau. Thank you Kak Zarina. Awak. Daripada awal je. Juke. Wow, cantik sangat. Sangat. Thank you. Lawa sangat. Thank you. Siap muka 2 jam belum dana baju dengan tudung. Haa, Aisyah. No, biasalah kalau makeup macam tu. Betul. Nak cantik ni bukan senang tiba-tiba nak cantik tau. Kalau nak betul-betul nak cantik, kalau nak pakai duit yang banyak tu kena buat pasir sejeri tu pun masih nak make up dek. Cantik kening tak tebal. Betul. Eh aku yang betul kan. Macam mana tak tak bagi glitter pun terabur. Pakailah. Eh, macam ada glue punya. Tadi okay. Dia pakai yang Urban Decay tu. Cantik heavy metal. Nak buat tapi tak yakin tengah nak belajar. Tak apa, so slow eh. Cantik sangat-sangat, love. Kita pun setia juga. Thank you Fazrin, I love you. Kia manja cantik. Saya pun tengok dari awal sampai sekarang. Thank you Minsha, awak memang terbaik. Thank you. Wow. Awak-awak semua. Terharu sis. Glitter pakai apa sis? Saya pun tengok dari awal sampai sekarang. Thank kita you pun setia awak. Thank you Zana. Wow, love, Siti Natra Nasri, thank you. Hai Kak Lin, Kak Azlin Iskandar, Mo JB. Salam saya dari Indonesia. Hai Shinta, Yona Ginting. Yang mana? Tak, ini. Kita pun setia juga. Thank you Mala, kemas sangat nampak makeup tu. Thank you Nur Latifah. Hai Siti Zulaiha. Muka macam pelakon lah. Cantik sangat. Cantik. Saya keluar masuk sebab jeling-jeling bos. Tak apalah Ika, terima kasih. Makeup apa ni? Makeup siapa ni nama? Ipana tukar makeupnya. Yang modelnya namanya Ika.
Sharifah Eva, saya pun setia tengok. Cantiknya. Thank you Ika. Hai Mira, cantik dari tadi tengok sampai sekarang. Muka comel je. Terima kasih ya yang Amira. Love love. Kak Ipah berus kod apa eh untuk eyebrow tadi? Yang tu. Yang first first Ipah ni ni memang daripada Tat. Tat memang dia siap berus sekali. Nak belanja love set. Thank you Minsha. Hai, kita first time thank you. Thank you Iki dan Cheyenne, jangan lupa share. Cantik sangat, jealous lah pula. Janganlah jealous, sama-sama lah kita belajar makeup ya. Cantiknya pinjam mata, baby boo. Pinjam mata. Hai Ika, lipsticknya mana kah lama? Okay, benar ya. Neng Suci Zihan macam Ziana Zain, Norika kata. Safia Gani, Ika memang dah cantik. Makeup super gorgeous. Thank you Safia Gani. Thank you. Hai Mira Mustafa, macam Ziana Zain. Jom lah, kau boleh nyanyi tak? Tiba sekebunyai. Dari start sampai sekarang masih still tengok. Cantik sangat-sangat. Thank you Diana. Diana Mada, apa ni, model macam artis. Terima kasih Nurul Nadia Mama. Kita macam kenal je awak ni Nurul Nadia. Ika memang cantik. Hari-hari pun cantik. Thank you Yan Nurliana. Hai, cantiknya muka macam Mawar Rashid. Okay, Mawar Rashid pula. Adik kita pun kata cantik. Terima kasih Atin. Thank you. Wow, good-good Atin Ahmad dan Shell Lefler. Thank you. Cantik make up. Thank you Jazz. Serius nampak gorgeous sangat. Thank you Siti Natra. Mata wow. Nyanyilah lagi. Jangan nanti hujan lebat. Nak try make up inspired by Ipah Hana. Minta halal tau Ipah. Halal. Nak try. Cantiknya Izzah Majidi. Thank you. Wah cantiknya. Tu Kak Zarina cakap. Jess Amy kata cantik. Thank you. Kita sambil tengok sambil cas handphone. Oh lama ya ke. Terima kasih lah eh. Susah-susah je. Model macam Fatia Latif. Ayuh ampun. Kau Farika pukul. Kau dari tadi ya. Fatia Latif lah. Siapa lah. Cakap tu macam siapa. Hai cantik. Apa tu Kak? Apa yang biru itu? Eyeshadow pakai. Dia berlari apa, kan? Cantik sangat kita tu. Telatin betul muah. Good job. Thank you Zana Zain. Piwit. Hai. Eh thank you Zana. Betul lah aku kebuk sabuk ni. Zana Zain. Betul lah bukan Zana Zain. Zana Zain. Cantiknya model. Thank you. Haha macam muka Ika lah. Betul. Apa yang mak betul kamu tak tahu. Okay. Saya highlight sekejap. Ada ni lah. Alamak. Apa? Apa itu? Kau ada ambil barang eh? Yes. Kau cuba sampai pintu guide. Call dia berapa ringgit? Nanti aku salahkan tu lah. Apa kau cakap dengan lelaki aku je? Pusing-pusing tu lah. Hello? Awak? Kau tu berapa ringgit eh? RM25. Okay. No, bagi lagi aku je. Lagi aku je. Okay. Nak beli apa barang buka? Bagi lagi aku je. Turun. Zul. Okay, lepas tu kita nak pakai highlight. Kalau highlight tu dah pecah, nampak jatuh air kan. Pecah. Berderai. No, lagi aku dengar tak tu? Nah, dia kau main game. Dia orang berbual tak dengar. Dagu sikit. Atas ni sikit. Atas bibir tu. Munggil. Munggil. Angelina Jolie. Okay, dadi sikit.
Mira, where are you? Post lari pula. Wow, dah letup. Dah tak puas tengok. Thank Nanti you. Tengok lagi, share. Ah, lepas tu tengok lagi. Dia. Nah, lipstick dah start dah. Wah, dah letup dah. Tak puas tengok. Okay. Bella Fira kata cantik. Thank you. Hi, Novidra. Boleh habis lagi duk lipstick tu. Korang letup dah nak macam ni. Very nice. Thank you, Anis. Okay, lipstick daripada palette ni. Kita pakai yang color ni. Anastasia. Belum pernah pakai lagi ni. Kan. Ika rasmi kan. Oi, koyek. Janganlah macam tu. 2 years je makeup experience and turns out macam ni. Macam memang magical lah. Memang magical hand lah Ipa ni. Pinjam tangan please, Zana Zin. Zana. Thank you. Dan makeup juga boleh tak, Jana Abdullah? Boleh PM tepi. Cantik mata dia, Rose Elina. Thank you. Lawannya, lensnya apa? Aura lens ni? Birkin. Aura lens Birkin. Birkin blue. Birkin blue. Kod dia Birkin blue. Ini Ika jadi bad girl. Bad girl. Yes, dan share nak practice. Tak pernah jadi macam Ipa. Nak kena join kelas Ipa lah macam ni. Join lah nanti PM Ipa tepi. Ipa bagi quotation eh. Baik punya harga. Nice Putri, thank you. Serius memang lawa kita. Thank you Irana Rose. Peletup no Atika. Thank you cantiknya Irana Rose. Terima kasih. Nanti kita tunang awak makeup boleh. Hehe, insyaAllah tak boleh. Nanti awak PM Ipa tepi eh. Hi Carol Ayan. Macam Bollywood lah Sweeta kata. Macam Bollywood. Pekatnya lips tu. Ya, yeah, so kita nak jadi bad girl. Bad girls kan. Ni semua makeup kat Sephora ke? Tak, campur-campur. Hai pelamin murah JB, barang makeup jenama apa, macam-macam ada. Cuba awak tengok balik video tu nanti, awak jangan lupa share eh. When is the next makeup class sessions? I nak join please. I buat personal je. Buat personal je sekarang ni. Anytime boleh. Tapi nanti kalau ada buat yang macam ramai-ramai tu, kita akan update eh. Cantiknya, cantiknya lawannya lips. Thank you Aidawati Putri, cantiknya Rosalia. Hai Nona Bila. Mesti mak benci dia dengan suara mak balik. Muhammad Faizah, hai. Cantiknya Ika Norizan ni, Alice and Mirin. Thank you. Nak baca lagi lah tapi. Nak baca gila. Kalau makeup personal kat Keluang ada tak? Tak ada. Kena turun JB. Kena turun JB lah. Hai semua, cantik sangat. Terima kasih Fatin Abila. Harulah bila host baca komen kita, tak pernah kecewa tau. Selalu nak tengok live ada orang lain komen kan. Kita memang layan wak. Sebab kita tak make up kan, jadi kita tukar baca je. Lipstick brand apa Nurul Alisha? Anastasia. Make up kan kita boleh tak? Boleh aja. PM. Yeah. JB mana pelentong? Kalau kedai turun tak? Tak turun sayang. Oh, kena turun JB. Tapi awak PM je Ipah, mana tahu kan? Ha? What? Aku pula juga. What? Cantik sekali, luar biasa. Sekejap kita nak betulkan sikit lipstick tu. Serius nampak seksi, cantik sangat-sangat. Bond of fair stuff. Hmm.
serius dulu je betul tengok makeup ni. Banyak tengok Mual Life, but this is the best, gorgeous. Thank you Zana Zain. Thank you so much. Zana Zain, nanya sikit. Zana. Oh Zana eh, Zana Zain. Zana. Wow, looks so gorgeous. Thank you Sharifah. Mana Kak Nisa? Kak Nisa tak ada hari ni. Cost for this look how much? Bella Nazri, you can PM Ipa tepi. Nanti nak PM boleh. Nice. Saya tak statement aku, you can PM Ipa tepi macam nice. Shit. Nice. Betul. Nak mana aku nak betulkan tangan aku ni? Azira Pak Mi, see lens. See eh? Sis, lens you pakai tu nama apa type boleh? Aura lens. A-U-R-A, Aura. Macam mana nak type? Muka model macam Fazura pun ada. Kalau buat kelas ramai-ramai, saya nak join lah. Saya duduk kat Taman Masai Utama. Okay. Boleh je, tak rugi tengok 2 jam live makeup kat Ipa. Thank you Atin. Wow, hotnya Mirahan kata. Belum siap je dah nampak cantik akak. Okay. Thank you Anis. So, ah betul ni. Kita spray. Misha kata Aura Lens. Ha, tu ejaan dia Aura Lens. Favorite Mua, Ipa and Kak Niza. Mua Singapura pun tak ada makeup cantik macam ni. Tahu betul tak tipu. Thank you Zana Zee. Thank you so much. Hi sis, pakai lipstick apa? Anastasia. So nice. Okay. Lipstick ni pakai. Okay. Anastasia. Okay. Lipstick coat. Dia ada coat. Tak ada, dia just color. Ni eh, nombor 2. Number 2 dekat palette ni dia nombor 2. Eh. Cantiknya Ika Hazira kata thank you. Wah, bibirnya jadi berdemensi. Dikasih apa itu yang terakhir? Apa? Ainul Arif. Oi. Oh, cousin. Hari ni kita tak nak rasa banyak sangat shading dekat face. Sis, glitter brand apa? Mana nak beli? Kasafa. Boleh cari IG QASAFAA. Kasafa. Hai Kak Niza. Semua orang cari Kak Niza. Where are you? Baru dia muncul. Perfect makeup. Cantiknya. I fall in love dengan makeup you ni. Mirahan. Thank you. Okay. Darling. Awak tambah ni tadi? Tak. Satu kali je. Ni kalau ni mungkin boleh tambah gelap. Okay, siapa yang tanya foundation okay, tadi okay. Harga dekat kotak RM110. Harga promo sekarang beli satu RM79. Kalau beli dua RM155. Foundation apa? Foundation daripada Skinbox. Kita ada mention dekat caption tu. Okay, kalau nak beli foundation ni boleh klik dekat nama tu. Alah dah nak siap, akak tertidur tadi Kak Niza. Gitulah Kak Niza, tidur. Ika dah boleh jadi model, tak teringin ke lawa sangat. Jadi model makeup dah ni, hai lawanya. Kalau jalan kat mall sekarang ni dengan Luni confirm orang ingat artis biasalah tu kan. Nak tengok muka tukar makeupnya boleh. Okay masa last eh, Zuri secara asli, hai. Okay. Kita sikit rambut ke apa ke. Ke jacket ke. Set Mimi. Itu. Tadi awak pakai nombor ni kan ni? Sorry ni. Ni kan? Cantiknya Ika. Kalau tambah dia jadi apa tu? Nak ke? Cuba. Buang, awak rasa? Ika rasa okey tak, kita isah. Apa tu? Kalau ni tambahkan, okey ke? Saya nak shing je. Kena okey dah. Ni dah okey dah? Okay, nanti main tukar-tukar lipstick je. Okey. Tapi dah cantik dah. Dah okey lah. Cantiknya Ika. Cantiknya. Hotnya Ika, Kak Liza kata. Kak Liza kan kembar Ika. Okey, dah siap. Okey, ke set-set rambut dulu ke apa ke. Set-set ni lah pakai jaket ke. Acah-acah gitu. Posing. Okey, sekejap shoe model. Pa, white tissue. Tissue ada. White tissue tak ada lah. Tak, tissue je. Tissue je. Dah siap. Awak dah. Kita bagi 5 ha terbaik. Kita bagi 5 ha. Okey, siapa nak tengok muka kita? Ha ni dia. God. Nampak tu kat cermin. My face. So ugly. Hey. Look perempuan jahat ke apa ni? Ya kak, kita memang nak buat a bad girl. Bad girl Riri. Ni bad girl Ika. Bad girl Ika.
jom dapatkan Dolce Latte Foundation macam Zaskia. Zaskia? Ha, cantik sangat. Wow, gorgeous. Yes. Okay, nanti kita ambil gambar, okay? Ah, nanti kita belanja gambar. Okay. Sis Payung. Okay. Mana tu makeup artist? Sum up. Okay. Eh, Mua masuk ah, Mua. Eh, Mua pula. Eh, host. Pandai dia melarikan diri. Wow, gorgeous. Very nice glitter. Where to get? Sheila Nantini. Can get the glitter from Kasafa. Q-A-S-A-F-A-A. And search your name on IG. Okay, macam Vampire Diaries. Yeah. Ah, Chris Dayanti. Wow. Chris Dayanti, eh? Kan? Letup pom-pom-pom. Pom-pom-pom. Letup. Kebabom. Kita goodbye dululah. Okay. Okay. Tanda. Tunggu gambar. Bye. Bye. Eh, apa tu? My God. So, what happened to your phone? Okay, bye. Okay, bye. Thank you for watching.